Hồ Chí Minh ấy, yang kopi ini dekat-dekat tempat yang kita tidur tu. Dekat hotel yang kita tidur tu kan, lakukan bawah tu ada kedai makan Melayu bawah tu lah. Ni enggak. Ni saya ingat tak ni. Apa macam dah cakap dengan abang tu? Dengan abang tu? Dah berdua sekali. Ha ni ha.
lain. Kamu. Buka dekat ni lah. Nak tengok kan? Nak tengok orang. Internet ke apa? Tapi lagi kan, ada lagi kan? Air tak kedua kita kita buang. Air memang haa, tu ada lagi tu, haa, buka. Air ni je ni. Haa? Ini je ni. Air ni kenapa dulu? Tapi memang ada air dulu. Dia orang tak buka air. Eh? Lepas tu sahaja lah. Ya Allah. Tak apa. Kita buang order lepas tu ataupun order package? Tak, mix and match. Haa? Oh, mix and match. Model lah apa satu paket satu satu paket tapi air tak cukup tak cukup boleh tengok sekali tak tak cukup main order lagi sekali ni kali air ya makan-makan okey okey tak apa eh apa-apa tak nak kerja apa kan nanti sekarang kok komplain air tak ada semua tak suka ya pun ini baik apa dan kita semua makan. Sebab apa boleh satu paket. Okey, siapa nak berdoa ni? Jangan oh Allah tak dapat ni. Hey, nak apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allah tak pasti kerapkan kau nak nak order nak order berpai ke nak order es krim ke apa tu kita di first round sangat air nak order makan biar puas hati nanti balik dengan lah kalau lapar lah mak kau dengan abang tak makan ke apa tak tak suka itu makan buat biar puas hati. Sekarang ni dia apa dia tak buat lagi tempat yang boleh tekan-tekan kan? Macam KFC buat lagi. Berarti okey je lagi dia orang. Throw pun boleh ambil apa pun boleh ambil KFC okey kan? Tak kau kenapa tak? Apa dah ni? Oh, ada bubur. Oh, dah siap. Ini. Yeah, yeah, she didn't.
ini orang boleh order macam ni kalau kita minta kira gantar ni dia tembak kat tengah gua dia tembak pokok pandang tembak juga alamak dari kampung sampai ni yang tadi itu juga kalau nak beli apa-apa kena pergi sendiri lah, pergi sendiri lah. Balik tu dekat, balik jauh, jangan lihat.
Kalau jauh je noh. Tapi ikutlah. Kenapa tu tu bersikal? Kalau minat bersikal, boleh pun bersikal ada arwah. Mana bila bersikal lah, ada arwah lah. Dah bagi kasi. Tak kata ya, sebab tu game tu kan dua. Bang tak pergi berdua. Sekarang, sampai sekarang pun? Mix and match chicken dengan apple pie. Orang ambil es krim apa-apa. Abang nak es krim tak? Es krim bagi sandi tokong sandi problem. Boleh tak apa tak ambil lah tak apa. Boleh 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 please. Ani sebab kan sekolah ni rasa tempat tu ada ada option untuk belajar bahasa-bahasa ke ketiga tak ni macam ni Lan, Lan, jangan lupa air korang ya bahasa ambil lah bahasa Jepun dan bahasa Arab pergi belajar ke sekolah. Pulang lah. Tapi bahasa Jepun tu. Ambil lah bahasa keempat. Bahasa Melayu tu, cikgu itu bahasa Arab ni bahasa bahasa keempat tu. Abang kerja cadangan lah. Kalau tanya Tok Pa kau, Tok Pa kamu dia kata suruh ambil Mandarin. Abang kata Jepun. Boleh? Boleh lah tapi simple-simple lah. Tak ada lah, tak ada lah macam pensyarah-pensyarah you tu. Tak. Kan ambil Arab tu dan bila rotil Arabi ya. Mungkin ni. Ya ni alena an numaris takkan dalam lugatil Arabi ya. Jawabinya. Kita eloklah kita memprek apa belajar praktis cakap bahasa Arab setiap hari. Dia benda ni bahasa ni cakap ni. Kena cakap masalahnya masa tak apa tak tahulah masa tak sejana. Mungkin ustaz bahasa Arab sebab ustaz menahu itu kawan apa? Mungkin dia lebih kepada nahu, dia tak tak banyak kepada bahasa ni. Timbalan tu betul sejana Islam. Tak sempat dengan dia kan? Dia, oh, Anik dah keluar dia baru masuk. Ya, ya, boy. 2019 dia baru masuk. Tapi kenal lah kan, tahu lah kan. Dia dulu sebelum tu dekat, apa ni, dekat Matapi Suet, eh. Sebelum tu dia pegawai kafa je, eh. Sebelum tu pengetua Matapi, mudir Matapi Sungai Siput. Memanglah, tahu lah. Anik keluar tu dia, mana dunia Anik, kan sempat lah kan dia. Dia bahasa kena kakap ni. Saya nak anak uhib uhib alik bakar quratil qadam wa ana ushahid quratil qadam fi televisyen quratil qadam fi televisyen bainal muntakhab muntakhabat fi muntakhabat fi inggris wal itali pasukan Manchester United dalam ni. Okey, adik tengok ni. Kalau ni nak dengar ulasan bahasa Arab, anak adik pergi dekat ni apa tunjuk. Okey. Tak apa. Kita tak faham semua tapi kita nakkan dia punya aura tu. Okey, ni kan.
Ada di Manchester pun. Dua ramai. Ini. Kejap. Lihat. Dia ada buka stand ni kan. Ada tekan kat sini, bukan ni kan. Mobi spot ni. Ada ulasan bahasa Arab daripada Big Spot. Big Spot kat Dubai, Abu Dhabi. Memang bahasa Arab. Tapi kalau ni tengok dia punya pengulasan. Uish. Ni Arab pun. Cih. Pasal dia tak pakai, dia tak pakai jubah tangan. Dia pakai macam-macam. Tapi tak apa pelan bahasa-bahasa. Super macam bahasa Jepun pun kena kritis. Kan, watashi wa McDonald's dan Skidis. Saya suka McDonald's. Tapi bahasa Jepun satu je, dia berkulisan. Berkulisan tu jadi kalau orang yang macam apa susah sikit ambil masa lah. Nak ingat dia punya, sebab dia tiap-tiap apa tu dia ada makna. Tiap-tiap berkulisan, dia macam Cina. Dia kan ada hiragana, ada katakana, ada kanji. Korea satu je yang benda yang tu mak suka lah. Tak tahu macam ni. Dia tu dia punya makna lah. Korea lebih pun, lebih kurang je. Dia objek. Objek. Jadi ada makna. Jadi ada makna. Yang itu punya ni. Macam korang, macam mana sebab muda lagi senang cepat tengah. Tak apa lambat. Masih boleh maaf. Ha? Masih boleh maaf. Masih boleh tu pun tak tahulah. Tapi kena ni lah. Kena up lah masih boleh tu. Masih boleh dia ubat di sana senang je. Satu je. So apa? Ada kena ganti baca. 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 Boleh tak? Boleh. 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 Kena praktis. Bukan tak boleh. Dia dah buat karangan kan, buat karangan. Mesti ni sekarang masih kat sekolah dulu ni. Kena karangan. Simpas. Tapi dia mula dia daripada kat sekolah kebangsaan lah. Abang tu abang marah. Abang marah tu apa. Kalau abang nak tolong, masih marah peribadi dia. Rasa yang ajar kat universiti. Dia masih English. Tapi dia tak cakap bahasa Inggeris. Macam mana kita nak dia kena bila masuk dia, okay, in my class, there's no bahasa Melayu. Siapa-siapa in my class, who speaks in Malay, will be going up. Ada, cakap Melayu je, beri. Tapi tu lah, cik. Tak nak cakap lah. Pasal tu, kena kick daripada guru sekolah atau sebegitu. Sebab muat tu. Jadi orang tak suka je. Abang ni, abang tengok je, abang tak banyak komen. Abang tengok, dia cikgu sekolah. Mak mengajar sekolah kebangsaan dah berapa tahun. 10 tahun lebih. Kan? Mengajar sekolah tengah pula. Jadi bila mak cakap benda tu betul sebenarnya. Tapi orang tak, orang di sini tak suka benda komplek-komplek. Kalau pandangan-pandangan dia suka, oh bagus. Tak suka yang tu. Kenalah kritikal sikit macam ni. Ini dah ni dalam kampus, contoh kan. Bersikap kritik. Maksudnya kalau ada benda yang Anik rasa mungkin Anik kena kalau dia ha? Kena tengok. Okay tu. Dia list 3.7 tu okay. Tapi Anik kena maintain untuk semester 2 dan sampai semester 8. Nah, kena maintain tu 3.7, 3.6, 3.7. Lagi satu apa menasihatkan tak bayarlah jadi cinggir ni. Cinggir. Cinggir. Cinggir pun tak tahu belum sekarang pakai perkataan cinggir. Bagus ke? Ha? Apa nama ni? Cinggir tu, budak-budak sekarang kata cinggir tu. Cari kawan dengan awet. Cinggir tu macam mana ke? C-I-N-G-G-E-Y. Apa tak tahu sebutan dia kan? Budak-budak lelaki yang suka kawan dengan awet lah. Kejap keting sana, kejap keting ini. Cinggir. Playboy tu orang putih. Ini bahasa korang lah. Belum tak korang. Takkan kawan-kawan tak tahu. Tak cakap. Cinggir. Kalau zaman abang tu dia panggil bunga. Boleh? Alright.
Saya nak benci dulu. Ini sikit-sikit. Kita dengar asyik berbayang. Ya, sama nanya. Kita raya. Aduh, kau kasih lah. Kenal saya berapa? Kami kita ambil sekolah. Ya, kan ada pada pesan dari suhu. Iya, iya. Dan ada pesan dari suhu, iya, iya. Kenapa lah, saya apa kali ketiga kan pergi kali ketiga kan tapi hari tu jangan jangan lupa boleh hari alafat boleh aku tak boleh lah boleh beli air luar tak tentu ada kait sekarang menyambung menyambung legacy Top Far. Oh. Di dalam di dalam perkara ketam. Rumah tak bagi kalau kalau mak bagi pada semua dalam repair sebagai duit beli bisikal kau kayu bisikal daripada rumah sampai ke bani pada balik. Kau kau kira kau punya masa. Kalau masa tu cantik, ah bercakap dengan Top Far. Ni ada cucu Tok Pa seorang boleh di rider. Kalau cucu korang ada seorang jadi golfer. Belajar apa? Anak dia apa? Belajar golfer. Golfer. Dia ada handicap golfer. Tapi sekarang dia kerja, dah kerja lah. Keluar daripada kolej profesional. Jadi supervisor site. Umur 22. Bisa kan bayar at bawah beko bayar main kot kat saya. Keluar kolej profesional. Dia masuk kolej profesional. Ha, KV. Tapi badan tinggi dia macam tinggi gua lah. Tualan rider camp sekarang main golf kan? Tapi tak main golf dia pergi golf course lah pergi pada golf tak ada di sana dekat Seban untuk bawa pergi Seban macam macam sikal janji ada jalan dia tapi kena sabar sikit dengan Tok Pa lah. Tok Pa kalau jadi jurulatih kena sabar banyak dengan dia tapi mesti jadi. Sebab Tok Pa kamu ni melahirkan jagung. Jagung Lembang Olimpik. Memang garang. Tapi jadi. Kita sabar. Lengah kena tahan. Kalau Alan minat sekali lah. Pasal Abah tengok. Ini dalam korang tiga balik ni. Dia ni minat sekali. Ini tak minat sekali. Ini minat Rabi. Bola. Kan UITM ada tim bola kan. Mana tahu kalau pergi masuk, telefon dapat masuk. UITM FC. Tengok. Ramai. Ha. UITM FC. Oh. Ini. Kok masing-masing lah. Nanti Syafiq tu dapat sampai handicap berapa tak nak. Tapi Syafiq tak serius. Ikut kepala dia. Jadi kalau betul-betul nak dia boleh Tok Pa boleh latih sampai macam miskal lah kan. Kalau jadi rider batik bawah dia, dia boleh buat sampai level ni. Level 3 mana-mana dah ada. Ada dia punya anak pada lembut sekarang bawah dia dah pernah pergi macam berdua sendiri dan pergi ke level lebih jurulatih tempatan je tak payah pergi airport macam Azuas ni kan dia orang ambil jurulatih Australia kan latih kan Tok Pa je kan pergi Olympic
dan tak puas hati. Linga, linga kena tebal. Jangan nipih. Camera. Gambar selfie ya, jap. Untuk untuk apa tu? Setting apa tu? Apa macam ni je ha? Okay, okay, kita mesti pergi 3 orang. Ramai-ramai. Okay, tekan tekan foto. Portrait. Foto. Foto. Kemudian tekan yang ketiga. Tekan. Tekan. Ya, ya. Abang pegang ni. Tak nampak muka. Lagi tadi. Tak nampak Lan. Okay. Lan, pada sini. Okay. Nampak bila hitam ni nampak terang. Nanti kerang sebelum balik kita order mak lah. Mak, mak, mak tahu Big Mac satu package besar. Dan order untuk mak kiri. Kena gaya.
makan yang terdari satu ya. Tapi itu biar air kamu kangen. Ini apa ya, Mak? Di pikir beneran. Namanya kak? Kita ambil dua lagi. Dua lagi petang, Mak sudah shoot. Lepas pagi pada semalam. Malam tu boleh makan, boleh ambil apa nama ni? Steamboat, TST sama apa. Okay. Untuk besok pagi, pagi-pagi tu kalau Mak nak pergi kepang, kita pergi kepang. Pagi rasa ibu kau pergi betul-betul ini. Jadi, betul orang nak pergi mana-mana, mesti boros ke apa ke, Sabtu. Lepas tu, skon. Skon hari Ahad sebelum balik. Skon dekat dalam studio. Dekat mana tu? Tapi biar PKP, sampai PKP tak lepas lagi kita ni, sok-sok orang kita ni, bikin apa lagi tu. Kak Abang itu tak apa lah kalau Abang pun kita buat tu tak apa. Kita pilih kita lah Abang kita buat. Bawa yang kita buat tak apa. Tapi sekarang lepas tu cakap lama, ambil hotel awal, jangan lambat. Itu macam itu. 2 minggu sebelum kita dah booking lah. Booking ni, booking.com dia tak mesti duit. Kita boleh bayar on the spot. Tapi kita dah booking dulu, kita masuk dulu. Bilik kat aku. Rentus hotel lah. Rentus hotel yang dekat dengan Tanah Rata lah. Tapi tengoklah kalau Mak nak dekat Bincang pun tak apa. Tapi saya cakap Mak cari awal 2 minggu sebelum. Lepas sekarang ni Bincang, makan Bincang yang terpasang malam lama tu, memang dah ni dah. Memang dah apa dah. Dah jadi komplek. McDonald pun katanya sana lah. Lepas tu pasang malam kamera dekat Golden Hill. Tengok apa ada tempat. Dan tu tempat Golden Hill. Tempat tu memang lapar memang. Lepas tu homestay pun ada. Cakap ni untuk kamera kita ambil homestay. Homestay, saya homestay. Tak apa je. Kalau nak, kalau Mak saya kat Abah, Abah ada kawan dulu dia kerja kamera 6 tahun. Abah nak buat apa dia dalam saya homestay. Itu je. Pasal kawan Abang tu memang kalau masih duduk kamera tu, orang luar nak datang kamera cari dia. Dia homestay kita satu family tak kalut lah. Saya tak boleh lepas ke apa. Tak boleh lepas luar negara. Kalau lepas luar negara, Abang nak pihaknya eh. Lama tak pihaknya eh. Apa kan? Okay. Tok, tak nak bawa pergi bagi apa? Okey, sekarang ni Anik pergi order kantor apa? Mix and match. Apa tu? Dengan kau ikut dia, kau ikut. Tapi Ahmad pun jangan lupa. Kau jangan lupa. Tak, ya. Yelah betul lah kan, kalau dah salah order kan dah bising. Ya, kata-kata cik ada pun ada pun tak tak? Tanya, betul? Betul ni? Belum mendukkan air. Air pokok besar. Lepas tu nanti kalau nak order kat depan tu, nak balikkan order depan tu, order lah. Abang punya Mexican dengan Pak. Yang bawah ni. Yelah Mexican. Dia dua belah tu. Mexican sini. Huh?
Iya kan? Wayang dan itu wayang dan kita bes-bes. Oh, tahu ini buat kita bes-bes. Pasnya yang ini buat tahu ini. Ada real scene di mobil, tapi dia punya rem tak kuat, rom tak getih, parking dia tak best. Dia kena 8 video tak best. Nak bagi laju kan. Cuma dalam cerita ni, hari ni ke besok? Hari ni tu boleh survey kan? Kita